Selamat petang dan selamat malam sebab dah malam. Okay, hari ni saya nak buat satu very short video tutorial pasal macam mana nak access database di server, di backend, bukan local host, di server. Tapi kita tak ada access kepada database tu melalui public IP. Okay. Ini perkara biasa sebab biasanya memang orang tak bagi akses database secara open. Contohnya, katakanlah kita ada IP. Okay lah, saya bagi contoh. Katakanlah kita ada. Okay. IP macam ni. Okay. Dan kita guna MySQL database which is default port is 3306. Bila kita cuba buat connection guna MySQL client kepada IP port 3306 tu, dia akan kata denied ataupun tak dapat, no connection. Okay, sebab tak ada access. Ini perkara biasa. Biasanya port 3306 untuk MySQL contohnya memang tak dibagi access kepada public. Okay, sebab takut nanti ada orang delete database ke, delete table ke, tak ke tahu. So, apa yang kita boleh buat dalam situasi macam ni ialah kita boleh guna something yang dipanggil tunnel ataupun reverse proxy ataupun ada satu panggilan lagi iaitu port forwarding. Okay, so basically apa yang kita boleh buat ialah kita boleh guna SSH access. Okay, assuming kita ada SSH access lah. Okay, kita boleh guna SSH access. Okay, dan kita guna access tu sebagai satu tunnel. Okay, untuk di-forwardkan port 3306 tu kepada localhost. Okay, penjelasan ni memang agak pening kepala sikit kepada siapa yang tak faham konsep reverse proxy ni. But basically, katakanlah port 3306, kita buat satu tunnel reverse proxy contohnya kepada port 33066 di localhost. Okay, contohnya. Okay, maksudnya kita boleh buka MySQL client. Contoh dia macam Heady, kepada siapa yang biasa pakai Heady. Ataupun hari ini saya akan tunjuk dbeaver. Okay, kita boleh buka client tu dan point kepada localhost port 33066. Okay, sebab port 3306 kita forwardkan oleh 3306 contohnya. Dan apa yang berlaku ialah client tu akan tunnel over SSH masuk ke dalam server dan mencapai MySQL database tu. Okay, dia panjang cerita lah kalau nak explain dari segi konsep, boleh Google. Okay, basically first thing first ialah apakah prerequisite untuk kita buat benda lah ni. Okay, prerequisite-nya ialah ada SSH access, which is tak susah pun. Okay, saya akan buktikan kita ada SSH access kepada IP ataupun host ni. Okay, ini configuration saya. Okay, boleh tengok kat sini, saya guna public key instead of password, tapi ada juga passphrase dia. Okay, dan saya akan tekan okay. Okay, ini sebenarnya bukan wajib. Ini just nak demonstrate kita ada SSH access kepada server tersebut. Okay, which is inilah dia servernya. Okay. Okay, that's it. So, exit. Sebab kita sebenarnya tak pakai pun SSH client ni. Just nak tunjuk kita boleh access. Okay, cuma dekat sini apa yang pentingnya ialah kita tahu dia punya IP. Okay, dan kita tahu dia punya username untuk buat SSH tu dan dia punya authentication lah, which is guna public key. Okay, so next ialah, okay, saya nak introduce kepada siapa-siapa yang tak pernah pakai dbeaver. Okay, dbeaver ni sebenarnya database access client tool kepada banyak-banyak jenis database. Okay, saya tekan dekat sini, new database connection, just nak demonstrate. Okay, inilah database-database yang boleh diakses guna dbeaver. So, very useful. Boleh ada MariaDB dengan MySQL, is benda yang sama lah. Okay, db2, apa benda lah lagi. Okay, so, oh, no SQL pun ada. Okay, tapi tak keluar daripada, okay, tak apa.
So basically apa yang saya nak tunjuk ialah kita akan guna MySQL. Okay. Okay. Inilah dia benda yang kita perlu ambil perhatian. Okay. So general ni adalah the standard parameters untuk buat connection kepada MySQL database. Okay. Server host, local host. Okay. Untuk buat tunneling ni, kita jangan kacau local host ni. Sebab macam saya cakap tadi, kita tunnel kepada local host. Tapi sebenarnya kita guna server. Okay, susah nak explain tak apa. Jangan kacau. Okay, port jangan kacau. Okay, database. Username, password adalah nama database yang kita nak access dekat server tu. Username, database dekat server tu dan password dekat server. Okay. So, ini adalah standard connection setting untuk MySQL. Okay. Apa yang kita perlu isi untuk buat reverse proxy tunnel ni ialah dekat tab SSH. Okay. Pasal tak dia cakap tu SSH tunnel. Dekat sinilah kita ambil use SSH tunnel dan kita guna IP pada server tu. Okay. Port biasanya standard 22. Kalau bukan 22, tukar. Okay. Dekat sini, username bukanlah database username. Tetapi adalah SSH username yang digunakan untuk access server tu guna SSH. Okay. So, dalam kes ni, okay, apalah, saya isi susu. Authentication method tadi kita guna public key dan perasan tak, walaupun authentication method tu public key, tapi sebenarnya diminta private key. Okay, so boleh browse dan pilih private key tersebut. Okay, dan kalau private key tu ada password atau passphrase, bolehlah isi dekat sini. Okay, saya takkan isi setting ni, tetapi saya akan guna existing connection yang saya dah pakai. Okay, alamak, dah terbuka dah pula. Okay, disconnect dulu lah. Okay, so saya akan tunjuk, I mean basically window yang sama. Okay, general. Boleh nampak database name, username dan password. Okay, ini adalah macam saya cakap tadi, database setting kat server. Okay, SSH. Okay, ini adalah IP dia, username, private key, passphrase untuk private key. Okay, dan saya akan tekan OK. Dan tools, database client tool ni, which is dbeaver, akan save setting tu. Dan kalau kita expand, barulah dia akan establish connection. Okay, basically untuk check betul ke tak betul ke apa yang saya cuba tunjuk ni, okay, kita pun tengoklah. Okay. Inilah dia. Okay, lagi sekali saya nak tekankan di sini, database ni sebenarnya bukan di localhost. Okay, database ni sebenarnya di server. Okay, dan server tu memang saya tak configure untuk bagi access kepada port 3306 untuk remotely access database. Tetapi saya configure supaya kita buat tunneling melalui SSH untuk access database tersebut. Okay, apa yang kita nampak dekat sini ialah okay, ini sebenarnya database untuk WordPress. Okay, sebab dalam server tu ada cPanel dan dalam cPanel tu ada WordPress. Okay, inilah ceritanya. So basically benda ni nampak simple, tapi apakah powernya konsep yang simple ni? Powernya ialah boleh access remote database walaupun kita tak diberi akses kepada port 3306 ataupun tak diberi akses kepada database tersebut melalui public IP sebagai contoh. Okay, itu saja untuk hari ini. Saya harap perkara ini dapat membantu. Okay, kalau ada apa-apa soalan, well, benda ni pun sebenarnya agak complicated. Orang tak biasa buat memang akan rasa confused. Okay, kalau ada apa-apa soalan, bolehlah tanya di YouTube.
di channel yang saya post video ni, dan boleh juga chat dengan saya di Facebook group yang mana saya share video ni. Sekian, terima kasih dan selamat petang.